Right 3, left 4, don't cut. Left 3. Right 2. Left 5. Right 5. Left turn. Right 1. Left 1. Right 1. Left 2. Right 3. Left 2. Don't cut. Ditch. Left 1. Don't cut. Ditch. Right 3. Jump. Left 1. Right 3. Tightens. Left. Watch out! Left 4. Don't cut. Left 3. Jump. Right 3. Opens. Left 2. Jump. Jump. Right 3. Caution. Rocks. Left 2. Left 4. Right 3. Left 3. Way too fast for me. I've got to change my pants. Left 3, tightens.
I've got to change my pants.